Salam sejahtera Sembang EPL uh, Episode 5 Saya hari ini Saya Amin Fuad Berdua sahaja Actually bukan berdua Tetapi bertiga Bertiga uh, Lagi seorang ada dekat Alam Maya Zarif uh, Awak boleh tengok dekat skrin nanti Uh, dan juga Ami Arafat yang dah lama tak muncul dalam kita punya sembang IPL sebab dah lama tak sembang pasal Arsenal. Oh, lama tak sembang eh? Ah. Uh, digugurkan. Uh, <laughs> tapi tak apa, uh, Arsenal pun boleh komen sikit lah pasal pasal oh, Liverpool Tadi, hey, tadi hey. dengar cerita kau dok bahan-bahan Liverpool? Ah, biasalah. Biasa ah. Ha? macam ni jarang berlaku. Zari dah bahan zari, zari, sikit eh. Nah, ha? Zari dah <laughs> tu. Uh, apa ni uh, episod 5 ni of course kita akan beri, beri penghormatan kepada uh, penyokong Liverpool lah kepada Zarif. Uh, nak tanya Zarif dulu lah eh. Okay Zarif, kita tahu uh, result hari tu pun dah dah settle lah apa semua tapi kita tak nak cerita sangat pasal result. Mungkin kita akan masuk sikit-sikit insiden yang berlaku. Tapi uh, big big talking point pada hari, uh, pada perlawanan lawan uh, Everton. Everton. Uh, sorry, lawan Everton hari tu, big talking point dia adalah Virgil van Dijk injured. Uh, dah confirm Virgil van Dijk akan menjalani menjalani pembedahan lutut dan dijangka kembali selepas beberapa bulan tapi tak tahulah mungkin 9 bulan, 10 bulan, 11 bulan kita tak tahu. Mungkin tak akan mainlah musim ni lagi and mungkin akan miss Euro juga. Boleh tak Liverpool mengekalkan kejuaraan tanpa bintang pertahanan Virgil van Dijk ni? Boleh, boleh uh, seperti yang dibincangkan sebelum ni uh, Liverpool punya pasukan ni bukan uh, dia tak ada uh, one man show ataupun two man shows and so on. Dia always has a, a solid foundation of a teamwork. But of course, uh, apa kita kena akui uh, dia punya, Virgil van Dijk punya sumbangan selama ni. So, kita akan rasa lah. Uh, Liverpool akan rasa di mana ada big hole atau big gap di situ yang perlu diisi. Uh, tetapi, uh, dengan penuh harapan yang tinggi... Uh, sesiapa yang bakal uh, apa uh, plug the hole tu dengan izin uh, boleh uh, kalau tak sebagus uh, Van Dyke pun uh, dapat uh, sedikit sebanyak lah, kita tak expect clean sheet but uh, we, we want points so regardless uh, it doesn't have to be clean sheet because pertandingan nak menang EPL ni bukan kira berapa banyak dapat clean sheet Pernyataan, kita kira siapa dapat point so uh, tapi dari uh, kalau kau kau bolos kau melepaskan gol yang banyak dia punya peluang untuk menang tu kuranglah. Tak ke macam tu? Uh, lesser tapi uh, tengok uh, team macam City and so on. Uh, defense wise bukan kata dia tak peduli tapi it's always about attacking attacking attacking. So the best defense is attacking. If Liverpool boleh teruskan dengan gameplay untuk menyerang dan terus menyerang, there's no one uh, apa uh, tak perlulah tapi susah nak cakap kalau mengambil uh, contoh game Aston Villa Liverpool control 60 70% of the the game for ball possession and Villa only 30% and yet Liverpool conceded seven goals you know so uh, benda ni agak mengerikanlah juga sejarah jujur Okay, Mac, sebagai uh, penyokong keluar, okay, kita sebenarnya panggil Amir hari ni je nak explain sikit lah sebab situasi COVID ni, susah kita nak panggil guest masuk studio. <laughs> Amir ni jenis yang memang stay at home. Uh, so, dia ada kat sini. Okay, aku tanya kau, Mac, sebagai penyokong Arsenal lah, eh, um, pemain Virgil van Dijk ni, pemain pertahanan ni, yang main 89 perlawanan berturut-turut, macam mana kau lihat situasi Liverpool dengan ketiadaan dia? Aku rasa ni antara peluang untuk Gomez uh, step up lah. Kalau sebab aku hari tu aku tengok game uh, Liverpool dengan Everton. Uh, and then bila Van Dijk keluar aku rasa dan kalau dia orang berjaya come out dengan a game uh, a win game hari tu, ini adalah step up untuk uh, Liverpool punya team. Maksudnya masing-masing tak bergantung harap kepada Van Dijk sebab aku tak perlu nak ulas banyak. Uh, Zaryf pun dah explain betapa importantnya Van Dijk dan semua orang tahu dan aku admit dan muka aku, aku je aku rasa dia, dia the best defender in the Premier League dengan uh, uh, build up play yang dia boleh main daripada belakang uh, dengan ball progression yang dia buat dengan steady sebagai defense and dia ada ab, uh, scoring ability dia hmm. throughout uh, kalau ada set piece aku rasa diorang akan struggle tapi bagi aku ini peluang untuk matip dengan Gomez Gomez especially dia baru 23 hmm. ada big task Uh, and then orang kata sebenarnya nak dapat champion And nak defend the, champ, uh, the title lagi susah untuk bila kau dapat the title Jadi aku rasa this is the time untuk this player lah Aku rasa kalau Aku rasa Joe Gomez ada ability hari tu Cuma VAR lah hari tu memainkan sedikit peranan yang besar lah aku rasa Okay uh, Zaryf macam Amir cakap tadi ya eh, uh, Nampak gaya macam Matip dengan Joe Gomez lah Yang akan bermain sebagai dua pertahanan tengah Macam mana kau lihat kedua pemain ni kau cukup yakin atau apa, kau rasa Liverpool memang pasti akan berbelanja untuk mencari pertahanan tengah yang baru pada bulan Januari? Untuk berbelanja tu hampir pasti, uh, tapi uh, Fabinho juga boleh diturunkan untuk untuk menggantikan a uh, Van Dijk uh, macam hari tu kita tengok a uh, Van Dijk pun ada lebih kurang macam bagi heal lah. And so who's going to replace him, you know? Uh, dia dia puji-puji Fabinho and so on. So, but then again, uh, end of the day, terpulang pada gameplay Jurgen Klopp. Eh, macam mana dia nak pencaturan yang dia rasa terbaik untuk tim. Tapi of course, uh, Matip and Gomez uh, boleh buat, uh, uh, boleh take up the responsibility lah. They should and this is the best time macam Amir mentioned. Uh, if not now, then when, you know? Okay Matt, siapa nama yang kau boleh bagi kalau Liverpool nak beri sebab dengar cerita Liverpool mungkin akan pergi tak akan cari pemain bintang macam kita dengar uh, transfer rumor tadi Ben White daripada Brighton hmm. tapi ada orang cakap oh Liverpool belanjalah beli uh, Upan ataupun uh, favourite kau Kuli Bali <laughs> ha. macam mana Matt? Aku rasa situasi kalau uh, melihat kepada Klopp sendirilah dia tak akan membelanja besar melainkan dia perlu jadi macam Benet punya isteri pun dia berbelanja and then sebab dia perlu dia perlu dia cakap lupakan pasal and then dia komen lupakan pasal the price tag kita tengok and then hasilnya dia orang menang maksudnya itu the final piece in the apa tu puzzle ah uh, aku tak rasa Klopp akan berbelanja besar-besar uh, besar, on the defend itself sebab aku rasa dia akan meletakkan banyak harapan kepada apa tu uh, Gomes dengan Jomatip bila kita tengok game Liverpool kalau dia orang berjaya menang game tu And aku rasa diorang ada steady. Very steady system. Diorang stab, uh, very stable team. Cuma throughout uh, the next 5 to 6 months bila uh, game start struggling ada banyak lagi jadual-jadual yang padat ah creases squat dia, dia akan akan tertekan di situlah. Pada awal perlawanan eh ada satu insiden yang tadi kita cerita pasal apa Van Dijk punya kecederaan tapi kita nak cerita insiden tu pula sendiri. Insiden Van Dijk tu sendiri macam mana dia boleh tercedera eh. Insiden yang mana VAR langsung tak review Azarif eh. Kekasaran yang dibuat oleh penjaga gol England Pickford ke atas Virgin Van Dijk atas alasan sebelum tu bendera telah diangkat ataupun whistle telah ditiup sebagai offside. Macam mana kau tengok situasi ni? Pickford bernasib baik? Clear card memang dia bernasib baik dan uh, sekali lagi lah dia ada satu bandar orang kata uh, like a deep uh, punya uh, because kita tahu dekat England ni player kalau you main England ni yeah, or you are in English player you have a different kind of treatment. Everybody know this. And tak payah cakap out loud but this is uh, probably of course they will come out and deny it. Ini accusation ni, Muzarif? <laughs> tapi semua orang tahu kalau kalau you you wore that just see you know uh and your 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 treatment is always different simple as that uh, tapi uh, jadi untuk membawa isu ni uh, untuk lebih uh, jauh uh, dia orang sendiri pun dah katakan uh, tak, tak perlu review pun sebab it was uh, apa dah offside. betul tapi patut tak di, diberikan kad merah walaupun dah offside okey mungkin penalti tak diberikan tapi patut di, diberi kad merah Uh, ditanya penyokong Liverpool memang patut kan? uh. <laughs> Tapi uh, kalau untuk uh, third party punya point of view uh, Argument macam tadi lah dia cakap sebab the vision has blown and done Patut bagi apa semua kan tapi untuk kita uh, Result untuk hasil daripada bandai sampai jadi macam tu Dia memerlukan satu kekasaran yang melampaui batas jadi untuk bila benda tu dah berlaku Patutnya ref uh, Boleh buat keputusan Yang lebih mudah lah. Okay man Macam mana kau tengok situasi ni Sebab dia ada dua situasi man, eh? uh, Yang Richarlison kena red card Tu pun benda yang sama hmm. uh, Diberikan red card Tapi sebenarnya Whistle dah ditiupkan Kenapa Virgil van Dijk tu Lain pula treatment dia Aku Aku rasa bukan aku je Aku rasa ramai orang yang persoalkan sebenarnya How VR works sebenarnya uh, Aku rasa itu Michael Oliver Ialah one of the best Referee yang England Pernah uh in in the games of England. Hmm. Uh, tapi aku amat mengejutkan because, uh, dia Michael Oliver kendalikan game tu dengan cara yang buruk lah pada aku. Itu overall yang sangat sangat sedih lah pada aku. Macam kau apa patut jadi dekat situasi uh, situasi aku, tu? Aku rasa it's a red card. Definitely red card. Walaupun dia offside tapi based on the law of the game, uh, dia bergantung kepada apa yang kejadian yang berlaku kat situ. Penalti? Pen uh, aku tak rasa penalti, tapi sebab, uh, sebab apa kau tak rasa penalti. Sebab aku rasa benda pertama ialah the whistle is on offside. Tapi apakah kejadian yang berlaku uh, susulan daripada benda tu? Jadi sebagai sebagai contoh, kalau ada tackle uh, tackle, and then you susul ada uh, apa? Uh, you tackle bola, tapi hmm. dalam keadaan yang berbahaya, hmm. and then high high foot, and then is an assault lah macam dari kata itu satu serangan. kan? aku okay. aku rasa and then VR VR kata VR dah review and dia kata tak ada. Tak dia langsung tak review aku rasa. Okay, sorry. Uh, untuk untuk referee tu. Ah, uh, Zaryk, kau rasa Pickford sengaja atau tak sengaja? Uh, sengaja tu, Rip. Tapi daripada serangan tu boleh dikatakan sengaja. Sebab kita kena tengok dekat result dia. Kan? Tak boleh bukan takat tindakan tapi hasil pada tindakan tu. Hasil daripada tindakan tu dia terlampau bila sampai Virgil van Dijk dah jadi macam tu uh, nak kata benar ni unintentional atau tidak sengaja pun susah sebab ada sebab orang kata mungkin tak sengaja uh. mungkin tak sengaja sebab uh, dia memang dia se seorang penjaga gol yang apa cuai seorang yang cuai meh uh, uh, tapi uh, dia penjaga gol England dia tak boleh guna alasan macam tu <laughs> bukan penjaga gol lah uh, apa USJ United ke apa uh, right? Okay okey meh um Pitford, ada orang suggest dia kata Uh, patutnya FA yang ambil tindakan sekarang uh, Ban Pickford 3 game hmm. Tapi belum ada tindakan Tak salah aku belum ada lagi uh, Cukup tak? Kalau ban pun 3 game cukup? Atau apa kau rasa patutnya Sebab Van Dijk dah out satu season Kita tak tahu Van Dijk boleh kembali main macam biasa lah. uh, Level yang sama Kau rasa macam mana? Kena, kena punishment yang lagi teruk Ataupun macam mana? Aku rasa kalau kau nak punish Pickford je pun uh, Aku rasa uh, tak cukup Aku rasa Michael Oliver pun kena ambil tanggungjawab tu jugaklah kena kena ban juga Michael Oliver jugalah. Hmm. Eh uh, tapi pada aku dalam Tapi si... meh, bila kau cakap ban Michael Oliver, Michael Oliver sebenarnya dengar cakap VAR. VAR yang VAR se... uh, uh, tu band VR juga. pun ban juga. VR VAR tu juga. tu pun ban juga. Sebab ha. uh, VR VAR yang bagi indikasi yang okey tak payah review, bukan salah Michael Oliver dalam bagi aku lah yang aku nampak kat sini. Jadi itulah sebenarnya VR ni pun sebenarnya bila assisting tu aku cakap bila kita nak point out someone kita tak boleh point pick foot je because memang dia buat foul mana-mana player kita susah nak cakap benda tu intentional ke tak intentional ke tapi overall pada aku sebenarnya kalau kita nak kita nak ambil tindakan kita kena ambil tindakan kepada semua yang terlibat jadi pada aku 10 si game Pickford pick maybe maybe And aku tak rasa Pickford ada sesuatu pun. Ataupun Zarek, Pickford Out for 10 months Macam Bandai Logik ke? <laughs> Itu tak logik lah Tapi pengantungan uh, Indefinitely tu Tak boleh buat lah Tapi kurang-kurang Kalau nak betul To, to show that uh, Pihak ketiga Betul-betul serius Dalam benda-benda ni Dia gantung the whole season lah Gantung the whole season tu That is 6 uh -huh. months lah About uh -huh. 6-7 uh -huh. months lah uh -huh. 6-7 bulan uh -huh. lah About uh that -huh. Okay um, VAR adalah teknologi Yang sepatutnya Menolong pengadil eh, Untuk mengurangkan kesilapan Dan memberikan keputusan Yang lebih tepat tapi kenapa situasi yang terang macam ni sentiasa berlaku lagi pada kau? Adakah orang yang mengendalikan VR di stok lipat tu tak cukup bagus ataupun dia orang tak faham bola sepak bagi kau Zahid? Uh, a bit of both lah. Kedua-duanya sekali lah. Eh. Satu, uh, mereka tidak efisien. And kedua, uh, highly likely bukan orang orang yang terlibat secara langsung dalam uh, bola sepak lah. And untuk, untuk kalau tidak, sebagai kalau sekurang-kurangnya kalau sebelum ni mereka terlibat dalam bola sepak sebagai contoh kita ambil uh, offside tu lah hmm. wait wait kita akan cerita je lagi Okay so benda-benda macam ni benda ni is repeatedly punya benda tak bukan one time occasion or rare occasion jadi susah nak kata sebab kita pun tak tahu actually siapa yang <laughs> handle Ada uh, adakah buki you know ada banyak spek benda yang kita boleh buat uh, speculate Okey, uh, pada hujung perlawanan, uh, gol Henderson pula dibatalkan sebab offside eh, Zarit. Uh, Mané dikatakan berada dalam kedudukan offside. Uh, Klopp kata dia tak faham kenapa gol itu dibatalkan kerana offside. Dia kata dia masuk dressing room pun dia kata players pun semua macam terpinga-pinga dan tak faham. Bulu ketiak pun tak dia cakap. Dia kata memang nampak sama dia cakap, kan? Bulu tangan. Uh, Henderson pula kata pengadil memang sengaja ubah peraturan dan beri offside. Uh, apa reaksi kau Zarif lepas tengok ulang tayang tersebut insiden tu oh tersebut? itu memang memang tak patut ya memang tak patut uh, initially to be honest secara jujurnya uh, sebelum uh, bola dipas pada Mane tu aku dah nampak yang Mane berada dalam keadaan offside okey dia sempat lari tu to, to form a line so that dia ada in line ataupun lebih pada garisan uh, apa defender everton then uh, untuk hmm. menyangkal yang hmm. salah dan apabila tengok vr tu lah Oh, dan aku tak okey. Tapi apabila aku tahu aku salah dan aku marahlah sebab keputusan macam tu. Eh, but untuk aku selepas VAR di review, itu tidak offside. So betul lah kata Henderson, dia kata memang sengaja ubah peraturan. Uh, yang tu mungkin sebab dia emotional kot. Tapi untuk kau memang tak offside lah. Uh, tak offside, tak offside. Okay Zarid, sebagai penyokong Liverpool, kau ada rasa risau tak dengan persembahan Liverpool kebelakangan ni? Uh, Sedikit risau Tetapi uh, Macam kita To, to maintain uh, Nak menang tu susah Tapi dah menang Nak maintain consistency tu Kemenangan tu memang lebih susah Kita sedia maklum uh, Tetapi aku masih yakin uh, Liverpool dapat merangkul uh, Kejuaraan juga kali ini uh, Dengan semangat lepas game yang kalah 7-2 dengan Aston Villa Game yang mereka main dengan uh, Everton And uh, of course memang Tidak nafikan uh, Dijk injured Tapi aku masih yakin lah uh, Okay, um, of course uh, macam kau cakap tadi sebagai football fan sebenarnya walaupun aku United fan uh, whatever things happen memanglah kita mesti rasa macam kalau tim tu tak kuat ialah kita mengharap tim tu lagi tak kuat supaya kita <laughs> boleh jadi kuat tapi as a football fan kita tak nak insiden-insiden macam macam ni yes. yang tak elok ni berlaku kepada walaupun kepada apa rival team or whatever tapi Uh, Amir, kalau ada apa-apa nak cakap kat Van Dyke? Uh, aku uh, rasa <laughs> kau rehat dulu lah. <laughs> rehat lah 2-3 <tiga> season dulu. <laughs> uh, sebagai peluang dekat Joe Gomez. Sebab <laughs> kau dah boleh jadi, kau dah boleh kau boleh dapat satu, satu tugu. tugu dah sebenarnya. Jadi, aku rehat dulu lah. Rehat 2-3 season. So, aku, <laughs> uh, untuk uh, episod yang akan datang kita insyaAllah kita akan cerita pasal benda lain hopefully uh, uh, situasi covid ni akan reda sikit kita akan dapat gas hmm. untuk masuk studio dan terima kasih kepada Zarif terima kasih kepada Amir sebab step up sebagai Arsenal fans sebab nanti ada orang condemn apa cerita Sadiq Bukit bawa Arsenal fans tak payah kan? kan? <tom> masuk main <tom> masuk, <tom> masuk <tom> set lah kalau boleh saya umbar. ok so insyaAllah kita akan jumpa lagi pada uh, episod yang akan datang Assalamualaikum dan salam sejahtera